Rupiah binti Haji Wang. Terima, uh, Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih uh, Tansri Sri Yang Dipertua. Soalan Kota Semerahan nombor tiga. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat. Di malam Menteri. Ya. Terima kasih Tansri Sri Yang Dipertua. Terima kasih uh, Yang Berhormat Kota Semerahan. Uh, Tansri Sri Yang Dipertua, saya memerlukan sedikit masa untuk menjawab soalan ini. So, izinkan saya. Ya. Terima kasih. Tansri Sri Yang Dipertua, Yang Berhormat bagi menghadapi sebarang kemungkinan berlakunya bencana khususnya banjir status jawatan kuasa pengurusan um, bencana daerah adalah seperti berikut untuk memastikan JPBD ataupun uh, jawatan kuasa pengurusan bencana daerah berada pada tahap yang optimum yang berbahagia Tan Sri Ketua Setiausaha Negara akan mempengerusikan task force persediaan menghadapi monsun timur laut 2022-2023 uh, mesyuarat task force ini akan diadakan secara berkala sehingga MTL bermula dan seterusnya seramai 76336 pegawai dan anggota agensi tindak balas di semua peringkat termasuk peringkat daerah berada dalam keadaan siap siaga sepenuhnya semua aset berjumlah 22622 meliputi di darat, air, udara, perubatan dan lain-lain. Dari aspek pemantauan dan amaran awal, pihak Jabatan Pengairan dan Saliran JPS telah bersedia dengan 1,312 buah stesen telemetri hujan dan aras air, 526 buah siren amaran banjir dan 1,571 buah tolok lurus sedia serta 184 buah pam bergerak. Sebanyak RM50,000 diperuntukkan kepada setiap daerah manakala peruntukan berjumlah 108 juta disalurkan kepada 8 agensi tindak balas sebanyak RM100,000 bagi setiap agensi. NADMA juga menyalurkan peruntukan sebanyak RM30,000 bagi pembakalan dua buah bot fiber engine untuk setiap daerah berserta jaket keselamatan. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri akan melaksanakan perolehan bot tersebut bagi pengurusan bangsa, mangsa Jabatan Kebajikan Masyarakat menyediakan sebanyak 6010 buah pusat pemindahan sementara PPS di seluruh negara untuk menempatkan seramai 1,620,855 orang mangsa yang dijangka. Pihak JKM juga bersiap siaga memaksimumkan fasiliti penyimpanan bantuan bencana di seluruh negara di lapan buah depo simpanan keperluan bencana di seluruh negara yang menjadi stor utama penyimpanan bekalan. 140 buah stor bencana di peringkat negeri dan daerah termasuk 53 buah mini depo kontainer. Selain dari itu, JKM juga mempunyai sebanyak 140 buah stor bencana di peringkat negeri dan daerah termasuk 53 buah mini depo atau kita sebut kontena bagi memastikan bekalan barang keperluan bencana mencukupi terutama di kawasan berisiko tinggi terputus hubungan apabila berlaku bencana sebanyak 518 buah pengkalan hadapan telah disediakan ketua komuniti dan jawatan kuasanya akan diberikan tanggungjawab untuk menyelaras pengkalan hadapan ini dengan penyelia penyeliaan oleh pegawai kebajikan masyarakat daerah ber berkenaan JKM juga akan menyediakan makanan retort dalam tempoh 24 jam pertama dan lain-lain barangan keperluan khas bayi warga emas dan OKU untuk mangsa-mangsa yang dipindahkan ke pusat pemindahan sementara. Selain itu, NADMA dalam proses mengagihkan sebanyak 62,500 unit kit makanan manakala sebanyak 127,272 buah collapsible tent atau kita sebut C-tent telah diagihkan ke seluruh negara. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri (JPBN) dan Jabatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah (JPBD) juga telah diarahkan untuk bersedia lebih awal bagi memastikan bantuan dan bekalan sampai di semua lokasi yang terlibat bagi mengelakkan keadaan lebih sukar sekiranya jalan terputus dan sebagainya. Sekian terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima Kota Samarahan dulu. Okey. kasih. Oh. Terima kasih. Terima Tim, uh, yang berhormat Timbalan Menteri atas uh, jawapan yang diberikan tadi, saya amat uh, gembira dengan uh, penjelasan uh, yang begitu detail sekali. Terutamanya uh, di peringkat daerah khasnya Jawa Tengkuasa, pengurusan bencana daerah diberi peruntukan RM50,000 uh, untuk uh, pengurusan yang lebih teratur. Harapan saya di, di Sarawak turut menerima peruntukan tersebut. Namun begitu saya ingin nak menarik perhatian uh, uh, pencerahan daripada Timbalan uh, Menteri berkaitan dengan tahun ini kerajaan Keluarga Malaysia telah membelanjakan 2.03 bilion untuk menyalurkan bantuan banjir Keluarga Malaysia yang meliputi bantuan tunai, pembiayaan dan bantuan komuniti. Jadi soalan tambahan saya, adakah pihak kerajaan telah merangka pemberian bantuan yang sama untuk menghadapi keberangkilan banjir yang dijangka berlaku pada hujung tahun ini? Dan adakah kerajaan bercadang untuk memperkenalkan skim perkhidmatan tambahan susulan kepada mangsa-mangsa banjir seperti bantuan baik pulih rumah yang rosak skim diskaun pembelian perabot dan bantuan khairat termasuk di Sarawak termasuk di Sarawak memandangkan kawasan-kawasan banjir dan mangsa-mangsa yang banjir ha, hampir setiap tahun orang yang sama dan mereka sebenarnya mem, mengalami kerugian yang besar setiap tahun kalau boleh dipertimbangkan kembali permohonan skim tambahan ini khususnya untuk Sabah dan Sarawak terima kasih Terima kasih Tuan Sri Mutua, terima kasih yang berhormat Kota Samarahan. Sememangnya setiap apa saja bantuan yang diselaraskan mesti meliputi Sarawak dan kita juga mengambil kira hotspot-hotspot yang berada di Sarawak jadi persediaan lebih awal dibuat dan penambahan-penambahan perangkaan mengikut permintaan di peringkat daerah tersebut juga diambil kira yang berhormat. Bagi menzahirkan keperluan Kerajaan terhadap mangsa-mangsa bencana termas uh, banjir uh, termasuk berada di Sarawak, kerajaan sebagaimana kebiasaan memberi bantuan wang esan uh, sejumlah RM1,000 kepada setiap ketua isi rumah yang, yang terjejas untuk membantu meringankan beban mangsa. Selain itu, berdasarkan pertanyaan yang berhormat berikut uh, mengenai bantuan-bantuan lain yang diberikan kepada mangsa, bantuan wang esan kematian RM10,000 kepada waris uh, ini uh, merupakan bantuan khairat kematian yang diselaraskan oleh NADMA, uh, bantuan barangan keperluan asas BBKA uh, sebanyak RM2,500 uh, setiap KIR, bantuan ini juga membolehkan mangsa membeli keperluan-keperluan asas termasuk menggantikan perabot yang telah rosak, uh, sumbangan pembaikan rumah secara tunai bagi kerosakan rumah kurang dari RM5,000 ringgit yang diselaraskan oleh NADMA dan baik pulih rumah dan bina baru rumah yang dilaksanakan oleh Kementerian Pembangunan Luar Bandar dan Kementerian Perumahan Kerajaan Tempatan. Terima kasih. Okay. okay. Sudah. Kota Melaka. Silakan. Allah. Terima kasih uh, Tuan Sri Speaker. Soalan tambahan saya kepada Timbalan Menteri memandangkan bencana banjir akan berlaku pada tahun hujung tahun ini. Adakah Perdana Menteri bercadang untuk membubarkan parlimen seperti yang dikehendakkan oleh AMNO. Sebab kalau kita bubarkan parlimen waktu bencana banjir ini dia amat tidak bertanggungjawab dan membelakangkan kepentingan rakyat. Saya minta jawapan daripada menteri. Soalan tu patut kepada Timbalan Perdana Menteri AMNO boleh Mat. jawab Timbalan Menteri, kepada AMNO boleh jawab. Jawab maaf. maaf, saya rasa soalan tu patut ditanya kepada Yang Berhormat Perdana Menteri. Uh, yang Mama Hantu Jaya silakan. Terima kasih. Ini soalan untuk Perdana Menteri ta Tan Sri Speaker. Terima kasih Datuk Tan Sri Deputy. Ya. Ah uh, Menteri, uh, hari ini laporan berita dilaporkan kedutaan Amerika Syarikat telah pun mengeluarkan amaran. Cuaca buruk ini akan bermula pada 1 November. Soalan saya mudah ya. Saya ucap tahniah kerana kerajaan telah pun fosi ya, buat persiapan awal. Pertamanya penglibatan ada di parlimen dan adun-adun ya. Kita dapati bagi kawasan-kawasan yang ahli parlimen dapat berbangkang ianya tidak dilibatkan dalam jawatankuasa pengurusan uh, bencana daerah ini. Jadi saya percaya menteri punya kuasa untuk mengarahkan perkara tidak berlaku. Yang kedua, ya, Tuan menteri, menteri tadi soalan sahabat saya Kota Melaka tapi saya nak refresh soalan tu, ubah sikit soalan. Uh, bagaimana persiapan Perdana Menteri, Jabatan Perdana Menteri ataupun Jabatan Kuasa Bencana ni sekiranya pilihan raya dibuat sewaktu banjir? Terima kasih. Soalan kedua tu merupakan soalan spekulasi sebenarnya. So tak boleh dalam peraturan mesyuarat. Silakan yang buat. Persiapan Tuan Seri. Terima kasih. Terima kasih Tan Sri yang bertua. Uh, terima kasih uh, yang berhormat Kota Melaka tapi saya tak dapat menjawab uh, soalan seperti diarahkan oleh uh, Tan Sri Speaker. Uh, terima kasih uh, Hang Tuah Jaya. Uh, soalan kedua saya tak jawab seperti diarahkan oleh uh, Tan Sri yang Pertua, tapi saya akan menjawab soalan pertama. Terima kasih. Jawab CP pun tak apa. <laughs> um, Tan Sri yang Berhormat uh, yang berhormat, uh, yang berhormat dari segi pelibatan um, ahli parlimen dan juga adun-adun um, uh, saya difahamkan bahawa uh, pelibatan MP-MP uh, dan juga adun-adun uh, ada juga dicadangkan uh, untuk dilibat dilibat uh, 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 uh sekali dalam uh, uh, di peringkat jabatan uh, jabatan kuasa pengurusan bencana daerah. Uh, saya sebenarnya bersetuju uh, dengan pandangan yang berhormat uh, dan uh, kita sedang melihat perkara ini dan sememangnya ia dah satu usaha dan pandangan yang amat praktikal dan uh, saya jangka ia akan uh, dijalankan insyaAllah kalau Betul, ia uh, maklumat-maklumat uh, yang um, kita perlukan uh, daripada uh, pemimpin-pemimpin akad rubi dan semestinya uh, ahli parlimen dan adun-adun lah mempunyai maklumat-maklumat uh, yang terkini uh, dan uh, merasai hal-hal yang berlaku di Kerangkat agak umbi terima kasih. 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 Terima kasih.